Watch out! Lo mula. Video mula apa? Mula kecil. Yuda yuk apa macam ya? Yuk apa jalan? Kun. Yuk apa jalan? Bukan itu. All dead. Help! अरे सिक्सर लाइन उपिंटे नदी में रहते हैं सिक्सर क्यों बाहर डी भाई क्या जी कुछ जाना हुई नहीं मी देखो मलना आंधे कोई देखे Kemun veteran. Yeah. Attack the mark. Help. Oh, he's already. A car.
Enemies ahead. Get in the car. Get in the car. Wei, bilang nombor 4 tu. Siap-siap aja aku mau tunggu. Lo te puedo salir con todo. Dale. Vamos a ver dónde. Yes, it's that your back. Get in the car. Get a kill.
OMG! Jerry, give me!